Nama saya Nia binti Daud. Saya bekerja di Karlas Trading sebagai AKAUN. Karlas adalah sebuah spa yang merupakan local product dari Sarawak lah. Pada pandangan Puan Nia, susah ataupun senang gunakan palm tu? Tak susah, senang, very senang. And dia dapat hantar link kan semua. Sangat berguna sebab kalau ni kat luar bantu kerja sebab ada customer yang nak resit, jadi saya boleh buka dekat telefon dan terus send link dekat dia orang. Dia memang save masa, save paper. So dia hantar link je. Tak perlu nak buka laptop baru dapat receipt. Anyway, boleh buka. Semua dah hujung jari. Waktu first Puan Nia masuk tu, Puan Nia tengok macam susunan akaun, lepas tu filing apa semua okey ke tak dengan menggunakan Niagawan ni? Sangat membantu kalau nak reconciliation. So dia clear. Kalau ada budak baru yang datang nak belajar, dia tak payah nak go through terlalu dalam. So sana dah tulis kan, kita just jelaskan ini untuk apa, ini untuk apa. Dalam banyak-banyak function ataupun features yang ada dalam Niagawan ni, apa yang paling Puan Nia suka sekali? Dia punya bank reconciliation. So senang, dia main tik-tik-tik and kita dapat tengok terus kan dia punya info. So dia boleh refer dekat bank statement dan refer kat sana. Okay, betul. Then macam mana pula dengan filing? Niagawan banyak membantu tak untuk filing? Banyak membantu sebab kalau nak refer kan, nak tengok yang ni dah filing ke belum, just buka Niagawan, ataupun ada yang terlepas just buka Niagawan tengok. I think kalau dia orang nak macam yang simple, yang tak menyakitkan kepala, yang memudahkan kerja, memang perlu pakai Niagawan lah sebab dia very simple, macam tak susah nak belajar. Kalau nak train orang lain pun macam easy.